Tane. Tak ada, saya seumur hidup saya mesti pekerja tu tolong saya pasang fan. Mami longgar sangat tu mi. Iyalah. Tercampur. Nanti orang tu. Belakang nak pasang telinga sini nak tutup telinga. Sebenarnya dia ada dua. Satu sudah rosak tu. Kita hari jalan-jalan kita nak pasang ni speaker. On the way lah speaker. Selamat datang ke Pumpkin WPM. Ini 100 acres eh. 10 acres, 90 acres, 20 minit macam ni. Okay, sing a moment song together. 1, 2, 3. Oh, McDonald's had a farm. E-I-E-I-O. And on his farm, he had some cows. E-I-E-I-O. And Momo here and Momo there. Here, more, there, more, everywhere. Momo, oh, McDonald's had a farm. E-I-E-I-O. Ada tak minum susu? Mana? Woi! Sana. Sana tengok sana. Ayah tengok sana lah. Ayah. Haa ni. Titik. Okey, satu tahun ni kita bagi AI. Artificial Insemination. Mengandung 9 bulan. Lahir baby dekat sini. Level 2. Nanti masuk dalam eh. Kalau ada baby. Ada mama lahir baby boleh tengok. Oi. Ini. Mama lahir baby, tak payah jaga baby. Mama dalam sekitar hotel. Dengar musik, relax, pantang 40 hari. Okey, satu, dua, tiga. Tarik nafas. Oi, tarik nafas. Cik, perfume. Eh, nasib baik yo. Semalam baru saja tukar bedsheet. Kalau tidak, perfume limited yang fresh. Ini tempat perah susu. Satu hari dua kali. Satu kali 16 liter ke atas. Sekarang sudah tak ada. Dia mandi dekat sana dia sendiri. Kita buka pintu saja dia boleh. Sekarang tak sampai masuk dia tak. Kalau kita buka pintu pun dia tak pergi. Tak masuk. Ini mesti gila. Kita ajak tau. Nak ajak. Satu hari dua kali kan. Pertama eh. Lata pertama. Pampas sebab mawai kota tinggi. Dia start 60 ekor lembu. Ini 3 orang. CEO Mr. Roy. CFO, COO, bos susu Jasmi. CFO, Pak Manager. CEO, COO, CFO. Jangan lupa ada satu orang penting punya sini. UFO. Senang eh, starting. 60 ekor lembu. Susun 48 jam nak hantar. Ini, wang tak cukup, boleh tak ada. Dia minta pas express yang cepat sekali. Bang. Siapa dari Melaka? Boleh turun, saya turun. Sana ada
Taman Rosa. Itu kawasan UPM Taman Rosa. Ada nama Rosa tak? Ada? Tak ada. Tak ada. Okey, betul. Tapi tak ada nama Rosa. Sebab Rosa tu. Kompor jadi baju. Kawasan ini kita ingin bekerja tinggal dekat sini. Nyanyi karaoke tengok TV. Kerana kau, ku masih di sini. Nanti tengok lupa nyanyi ya. Lepas kau, okay. Ini container. Kalau you pergi homestay container, mungkin dia charge 200, 300 satu malam. Kalau you suka tinggal dalam container, why not you kerja dekat sini, jaga lembu di luar sana free. Ada pun sabun. Jangan kasi makanan. Sedap. Makanan campur. Petai belalak, masak sama. Sedap. Sedap. Kecuali. Inilah dah ketah. Maka you can take over the chop down all the rubber. So ini kita nanti. Macau, macau ji, macau ji tan. Ini ada tiga jenis ya. Membasak ini from Africa. Nepal from New Zealand. Tengok ni. Ini. Ini kan dia, dia macam ini membasak gini, yang total besar ni. Dari Afrika. Satu bulan ni kena kering sekali. 1.5 meter. Kacau, okay. Ada pakai baju merah eh? Tak ada, okay. Kalau you pakai baju merah, nanti lembu tengok dia mengamuk di kerja you. Eh, sorry lah, lembu colorblind lah, lembu tak cang colorful, mama. Dia tipu pula. Okay, sekarang ni kita pergi dekat sini buat sementara. Siapa nak pergi kering ada? Jadi, pokok yang mami kata mami nak ambil. Sedang trade. Sedang. Sepanjang jalan Putrajaya ada. Dulu sini kan banyak pokok sedang. Sedang ada dua. Sedang ada satu sedang. Okay. Ini nama dia macam Melaka. Asal unsur dia pokok Melaka. Ipoh pokok Ipoh. Sedang. Ini kampung saya. Saya tinggal dekat sini sudah 60 tahun dah. Nanti itu rekban you purchase tiket rekban. Nanti bagi budak masuk dalam untuk barrel ride. Syawal cek. Pergi Paris saja. They go on now mini zoo. Mini zoo ada rusa, ada anak semua ada. Sana ada aquaponic, hydroponic, greenhouse. Ambil gambar cantik dengan labu. Okay. Nanti boleh post dekat Instagram ke, Facebook ke, semua ke. Belakang aja ini. Sampai 10 hari kita pasang. Orang kala gegar. Ada tarikh lahir, ada nama, ada nombor. Orang kala gegar. Green kala boy. Macam ni boy gegar. Boy gegar. Ini kaki mami ya.